TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM bersama dengan Abang Fizi, host anda pada hari ini. Hari ini kita akan bersama-sama dengan Cikgu Siti Nur Fatihah kita daripada SK Sultan Hishamuddin Alam Shah, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar, Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat, eh? Alhamdulillah, Cikgu. Oh, bertambah okay. Sihat, Cikgu. Alhamdulillah. Kita kena jaga kesihatan sekarang betul, ni. Betul, Cikgu. Dan hari ini kami tidak perlu dalam studio, kita bersama-sama dengan Cikgu jurubahasa kita iaitu Cikgu Fatimatul Zahra Osman ataupun Cikgu Fati daripada SK Putrajaya Persin 18-1 Putrajaya. Cikgu Fati kita yang bersama-sama kita pada hari ini. Baiklah, hari ini kita akan belajar tentang pendidikan seni visual tahun 3 iaitu karya alat pertahanan diri. Betul. Cikgu, cuba cikgu terangkan cikgu apa yang kita nak belajar pada hari ini cikgu dengan lebih lanjut cikgu. Baiklah Abang Fizi. Okey, untuk pengetahuan murid di rumah, kita akan belajar berkaitan dengan kraft tradisional iaitu alat pertahanan diri. Okey, kalau kita tengok Abang Fizi kita hari ini berpakaian lengkap, baju Melayu, kain samping dan tanjak. Dan nak bersilat tu. Okey, tapi ada satu yang tak lengkaplah Abang Fizi. Apa dia? Apa cikgu tak lengkap ni? Keris. Keris. Untuk pengetahuan Abang Fizi, keris merupakan salah satu alat pertahanan diri tradisional. Benar, cikgu. Okey, cuba Abang Fizi pakaikan keris. Ya. Keris bukan untuk disimpan. Menjual aku tidak, mencari tidak sekali. Wah, takutlah cikgu. Musuh datang aku sambut, namun menyerah tidak sabar, sekali. Sabar. Okey, Abang Fizi, sebelum itu cikgu nak terangkan alat-alat pertahanan diri yang lain. Tapi kita kategori dia tradisional. Baik, cikgu. Okey, kalau kita tengok kat hujung sekali itu ialah parang. Oh, ni parang cikgu. Parang. Kalau kat Abang Fizi itu keris. Okey, yang Abang Fizi angkat ni parang. Oops. Okey, tajam tu. Tajam. Okey, yang dekat sini kita panggil parang juga. Parang apa, cikgu? Parang hilang. Parang hilang? Bukan hilang, bukan. Hilang. Hilang. I-E-L-A-N-G, hilang. Hilang. Kalau untuk pengetahuan Abang Fizi dan murid yang berada di rumah, parang ini digunakan oleh orang Sarawak. Oh. Untuk mempertahankan diri. Dia ada bentuk tersendirilah. Okey, kalau kita tengok di hadapan, kita ada alat pertahanan diri yang lain iaitu terabai. Okay, terabai. Kalau kat bawah tu ada terabai. Terabai itu adalah salah satu alat pertahanan diri juga. Okay, kalau kita tengok dekat skrin. Okey, Abang Fizi. Ya, cikgu. Kita nak bagi tahu dekat murid-murid dekat rumah untuk sediakan alat dan bahan supaya kita dapat buat sama-samalah nanti. Bahan apa yang kita perlukan hari ini, cikgu? Okey, jadi murid-murid dekat rumah boleh pergilah dah pergi dekat rumah ataupun dapatkan bahan-bahan antaranya ialah seperti kotak. Kotak. Kalau tak ada kertas kardboard, boleh guna kertas kardboard. Tapi kalau kita tak ada kertas kardboard, kita boleh guna sahaja kotak. Alat terbuang. Kotak. Okey, seterusnya ialah pembalut aluminium. Macam mana kita nak hasilkan nanti, kita akan belajar kemudianlah. Sekarang ni cikgu nak terangkan alat dan bahan dulu. Okey, kemudian pelita pelekat. Baik. Okey, kemudian benang. Gunting. Okey. Dan seterusnya ialah pensel untuk kita membuat lakaran. Oh, faham cikgu. Okey, Abang Fizi, sebenarnya cikgu, kan cikgu nak tanya. Kita ada alat pertahanan diri iaitu pistol. Betul cikgu. Itu moden cikgu. Tak ada nak tanya ni dah jawab cikgu. Macam mana ni? Wah, pium, pium, hebat pium. Ni. Kita hanya belajar tradisional cikgu. Nampak Abang Fizi hari ini dah pakai pakaian tradisional, kita pegang alat pertahanan diri tradisional. Jadi hari ini kita fokus kepada alat pertahanan diri
tradisional. Adakah kita akan buat keris parang ilang dengan parang cikgu? Okey, kalau untuk hari ini kita tak buatlah semua. Kita akan pilih satu. Dan yang cikgu pilih hari ini untuk kita hasilkan adalah parang ilang. Sebab cikgu yakin murid-murid di rumah macam tertanya-tanya, kenapa nama dia parang ilang? Kenapa cikgu? Tak pernah tengok pun sebelum ni. Nak kata hilang ada. Bukan hilang, tapi hilang. Hilang. Macam ni ejen cikgu, ejen. I-E-L-A-N-G. Lang. Hilang. Jangan salah sebut. Hilang. Hilang tu maksudnya tak ada. Ini nama dia parang ilang yang digunakan oleh orang Sarawak. Untuk mempertahankan diri. Ya, yeah, betul. Tapi saya rasa parang ilang ni sesuai digunakan bersama dengan terabai, cikgu. Ya, yeah, betul. Parang tu kita untuk pertahankan diri. Betul. Terabai tu untuk kita melindungi diri kita. Jadi melengkapi antara satu sama lain. Baiklah, kawan-kawan, kita minta sediakan bahan-bahan yang cikgu suruh sediakan tu. Ya, baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Teruskan menonton Direct TV KPM. KPM. Hai kawan-kawan, terima kasih kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Abang Fizi, host anda. Dan kita ditemani oleh Cikgu Siti kita daripada SK Sultan Hishamuddin Alam Shah, Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang pendidikan seni visual tahun 3, iaitu karya alat pertahanan diri. Dekat depan Abang Fizi sekarang ini ada alat-alat pertahanan diri. Dan akan kita lakarkan pada hari ini. Cikgu, silakan Cikgu Siti. Okey, untuk seterusnya kita akan belajar membuat lakaran parang ilang kita. Okey, kita fokus kepada parang ilang. Tapi sebelum tu cikgu nak terangkan beberapa maklumat pentinglah berkaitan dengan parang ilang. Jadi kita boleh rujuk kepada slide yang akan ditayangkan. Jom sama-sama kita saksikan kawan-kawan. Okey, kita rujuk kepada slide yang dipaparkan, iaitu kat situ kita boleh tengok dah ada beberapa jenis alat pertahanan diri seperti keris, tombak, busur dan panah dan seterusnya adalah terabai. Kalau kita tengok murid yang sedang memegang parang tu adalah parang ilang. Okey, kita tengok di bahagian hujung parang tu kita kena kenalinya sebagai mata parang. Okey, manakala di bahagian yang dipegang itu kita panggil hulu parang. Okey, mana mulut parang cikgu? Mata dah ada? Abang Fizi, parang dia tak ada mata. Dia tak ada mulut. Dia ada mata parang sahaja. Okey, kalau kita tengok kat skrin, okey, nota ni boleh didapati di dalam buku teks Pendidikan Seni Visual tahun 3. Okey, kalau kita tengok gambar tersebut menunjukkan seorang kanak-kanak memakai pakaian tradisional Sarawak dan memegang alat pertahanan diri tradisional Sarawak iaitu parang ilang. Kita pergi kepada slide yang seterusnya. Baik, cikgu. Okey. Kalau kat sini dalam buku teks, kita boleh lihat antara alat dan bahan yang boleh digunakan untuk menghasilkan parang ilang. Okey, Abang Fizi, kalau kita tengok pada skrin ya, ada perbezaan parang biasa dengan parang ilang. Betul. Okey, kalau kita tengok di hulu dia, macam ada hiasan berbulu kat situ kan? Itulah perbezaan antara parang biasa dengan parang ilang. Okey, jadi kita tak hasilkan parang yang seperti yang sebenar. Kalau macam tu kita kena ada besi lah semua tu kan. Tapi hari ni, jadi kita cari bahan gantian untuk memperkenalkan alat pertahanan diri tradisional. Okey, kalau kita tengok dekat slide tu Abang Fizi, kita boleh guna alat dan bahan yang kita boleh dapati dekat rumah lah. Jadi okey, sebelum kita menghasilkan terus kita punya parang ilang, jadi kita kena belajar melakar dulu. Okey, jadi kita akan teruskan dengan proses melakar. Jadi cikgu nak Abang Fizi dan murid-murid dekat rumah ikut cikgu untuk hasilkan lakaran. Okey, lakaran untuk langkah yang pertama, kita boleh buat lakaran di atas kertas lukisan ataupun mana-mana kertas yang bersesuaian sebagai langkah percubaan. Selepas kita dah dapat satu teknik yang betul, baru kita ubah lakaran tersebut di atas kotak ataupun di atas cardboard.
Baik. Okey, Abang Fizi, kita teruskan dengan lakaran ya. Okey. Okey, buat satu garis lurus. Satu garis, Cikgu. Okey. Okey, satu garis lurus. Mm-hmm. Okey, kemudian satu garis lurus juga tapi pendek sikit. Oh, dekat bawah dah, Cikgu. Ah, ya. Pendek, tapi dekat atas ni naik sikit. Oh, okey. Dah silap. Okey, baik, Cikgu. Okey, kemudian di hujung ni kita akan buat lengkung. Lengkung. Okey, okay, kita boleh kemaskan. Okey. Lakaran, Cikgu, ya? Bila lakaran ni kita boleh padam. Sebab kita tengah meneroka. Kita boleh tengah meneroka. Bukanlah kita lukis terus jadi, kan? Okey, jadi bila dah dapat bentuk mata barang ni, kita nak buat bahagian hulu. Hulu, jadi bahagian depan, kan? Sekarang di bahagian hulu. Okey, kalau parang hilang ni, dia berbeza sikit. Dia ada macam ni. Dia macam bentuk kapal, Cikgu, ya? Dia macam ada bahagian kat hujung tu. Okay. Lepas tu kita sambung untuk yang macam ni. Mudah, faham, kan? Nampak, Cikgu? Okey. Okey, untuk parang hilang ni, dia ada satu hiasan di hujung. Yang Cikgu cakap macam bulu-bulu tadi tu, kan? Okey, jadi kita akan buat macam lakaran macam nilah. Okey, sekarang Abang Fizi, Cikgu nak tanya. Ya, Cikgu. Kalau kita nak buat parang sebenar, kita perlu adakan besi. Betul, tapi Cikgu. Tapi sehari ini kita tak hasilkan parang sebenar, jadi kita guna bahan lain ya yang boleh kita dapati ya. Okey, rasa-rasa Abang Fizi, untuk bahagian mata ni kita boleh guna apa? Boleh guna cardboard, Cikgu. Ya, pandai. Okey, jadi kita labelkan kita nak guna cardboard. Okey, kalau murid dekat rumah tak ada cardboard, jadi kita boleh guna alat bahan terbuang seperti kotaklah. Ataupun kotak. Okey. Okey, untuk yang seterusnya ialah di bahagian ni. Abang Fizi, cikgu cakap macam ada bulu-bulu. Jadi apa yang sesuai, Abang Fizi? Benang, cikgu. Ya, benang. Okey, kita boleh gunakan benang untuk hasilkan kemasan ataupun hiasan. Kalau kita guna tali rafia boleh, Cikgu? Boleh. Kita boleh gunakan tali rafia. Kita guna apa sahaja barang yang kita rasa sesuai, sesuai dan kreatif. Sebabnya kita dalam proses menghasilkan karya ini, kita perlu kreatif dan inovatif. Okey. Okey, seterusnya Abang Fizi. Ya, Cikgu. Kita boleh tambahkan hiasanlah di bahagian-bahagian parang ni. Jadi, okey, apa BC? Bila kita kata guna kotak, warna kotak kan coklat, kan? Ya, Cikgu. Tapi bila parang tu kita nampak dia seolah-olah macam berkilat. Apa alat ganti yang sesuai kita gunakan? Kita guna-guna ni, Cikgu. Kertas aluminium. Ya, betul. Kalau dekat rumah biasanya mak kita guna untuk apa tu? Oh, ini untuk membakar ikan, Cikgu. Ya, untuk bakar. Menyentih ikan. Ya, betul. Jadi kita akan balut bahagian mata ni untuk melihat untuk dapatkan ilusi seolah-olah parang sebenar. Jadi proses lakaran ni Abang Fizi dan murid di rumah, proses lakaran ini penting supaya kita dapat gambaran awal alat bahan yang sesuai. Dan kita kena lakar dapat bentuk yang sesuai supaya bila kita ubah ke atas kardbord atau ke atas kotak, tak payahlah kita betulkan banyak-banyak kali. Maksudnya kita cuba-cuba-cuba dulu, yang terbaik kita pilih dan hasilkan. Faham, Cikgu? Okey. Nampaknya saya pun dah berjaya melakar, Cikgu. Ya, bagus. Boleh kita nak tengok sikit? Ini dia, kawan-kawan. Nampak ya, tak hasil lakaran? Kita nampak hasil. Jadi, cikgu nak bagi bintang lah dekat Abang Fizi ni. Berapa bintang? Berapa bintang, Cikgu? Kalau cikgu tengok, kalau macam ni lah, kan. Kali pertama cikgu ajar dah macam ni. Kita bagi bintang penuh lah. 5 bintang. 5 bintang. Yeay. Dan cikgu harap murid dekat rumah pun boleh tak buat macam Abang Fizi dan dapat bintang yang banyak macam itulah. Okey? Faham, Cikgu? Cikgu, kalau kita guna selain daripada kertas aluminium, Cikgu boleh, Cikgu? Okey, contohnya kalau macam dekat rumah kita tak ada kertas aluminium, kan? Kita ada warna poster ke, kita ada warna lain, kita boleh warnakan permukaan kotak tu. Ataupun kalau Abang Fizi angkat kardbord hitam tu, okey. Kardbord hitam ni dia dah berwarna hitam. Kalau terbalik, kan? Putih. Jadi kita boleh terus guna kardbord ni, jadi tak perlulah nak warna dah. Putih. Jadi kita guna warna yang memang sedia ada pada kardbord tersebut. Jadi kita perlu kreatif untuk menghasilkan karya yang terbaik. Baik, cikgu. Dah tak sabar-sabar, cikgu. Adakah lapan kita nak gunting, cikgu? Okey, kalau untuk pengetahuan Abang Fizi, ya, kita akan lakukan aktiviti yang seterusnya. Jadi sebelum tu cikgu nak cikgu nak tanya Abang Fizi dulu. Baik, cikgu. Okey, Abang Fizi, kalau kan cikgu nak tanya. Kita dah buat parang hilang ni, tapi bukan parang yang sebenar. Jadi
kalau dekat sekolah lah, kalau Abang Fizi boleh bagi tahu murid dekat rumah kan, kita boleh guna untuk apa barang tersebut? Kalau macam Abang Fizi dah pakai cantik-cantik macam, aha, boleh berlakon je. Ya, ha, jadi apa kita nak buat dengan barang tu? Saya akan berlakon teater, cikgu. Ya. Ha. Cuba sikit, cuba buat satu skrip pendek je guna teater. Kalau pria itu pahit, biarlah kanda yang menelannya. Angkat sikit barang tu. Mana barang? Ha. Hehehe, jebat. Ah. Contoh je, contoh. Ah, baguslah. Jadi kita boleh gunakan alat pertahanan diri yang kita hasilkan bukan sahaja untuk dipamerkan di sekolah, bukan sahaja untuk ditafsirkan, tapi kita boleh guna dalam aktiviti co-curriculum seperti teater, lakonan, persembahan pentas. Benar. Okey, jadi cikgu nak tanya soalan lagi dekat silakan, Abang Fizi. Silakan, silakan cikgu. Okey, kalau cikgu nak tanya Abang Fizi bahasa seni visual. Ya. Okey. Bahasa seni visual yang cikgu nak terangkan hari ini adalah bentuk. Rasa-rasa parang hilang tu bentuk tiga dimensi ke dua dimensi? Saya rasa ini macam tiga dimensi je. Wah, pandai lagi. Lima bintang lagi. Untuk pengetahuan Abang Fizi dan murid di rumah, hari ini kita nak fokus bahasa seni iaitu bentuk. Bentuk boleh didapati dalam bentuk tiga dimensi iaitu bentuk konkrit. Kenapa kita kenali sebagai bentuk konkrit? Sebab boleh disentuh. Jadi anda tengok Abang Fizi sekarang pegang parang hilang kita. Dan bersilat, wah, macam pahlawan. Baiklah, kita rehat sikit cikgu. Kita kembali selepas ini, teruskan menonton Didik TV KPM. KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM dalam Pendidikan Seni Visual tahun 3 bersama dengan Abang Fizi dan juga Cikgu Siti pada hari ini. Hari ini kita nak belajar melakar dan juga membuat parang hilang. Silakan cikgu. Okey, Abang Fizi, tolong angkatkan lakaran Abang Fizi. Okey, untuk pengetahuan murid di rumah, tadi Abang Fizi telah melakukan lakaran parang hilang. Jadi Abang Fizi telah melabelkan alat dan bahan yang ingin digunakan dan seterusnya melakar bentuk parang hilang tu dalam dua dimensi. Sekarang kita nak jadikan parang hilang tadi kepada bentuk tiga dimensi. Okey, jadi cikgu pun dah buat lakaran. Abang Fizi cuba angkat tu. Okey. Itu atas kertas biasa. Ya, cikgu. Jadi untuk menghasilkan parang hilang ni kita nak guna kertas yang lebih keras. Sama ada kertas kardboard warna hitam ni ataupun kotak. Jadi cikgu pilih kotak sebab cikgu nak murid dapat pendedahan bahawa tak semestinya kita perlu guna bahan yang perlu dibeli. Betul. Kita boleh guna bahan-bahan yang ada dekat rumah kita. Jadi kita amalkan kita semula. Okey, jadi cikgu dah lakarkan. Cikgu lakarkan menggunakan pen penanda. Tapi Abang Fizi menggunakan pensel. Kenapa cikgu lakar menggunakan pen penanda? Supaya jelas kelihatan. Tapi untuk murid di rumah, lukis menggunakan, hasilkan lakaran menggunakan pensel supaya mudah dipadam ataupun dibetulkan. Okey, selepas kita menghasilkan lakaran, pada kertas biasa, kita ubah di atas kertas kardboard. Baik. Di atas permukaan yang lebih keras. Okey, selepas tu dah lakar. Proses yang seterusnya adalah menggunting. Jadi masa kita nak gunting, kita kena pastikan proses kita menggunting tu hati-hati. Utamakan keselamatan. Yang paling penting kena ada pengawasan orang yang lebih tua. Ya, betul. Perlunya ada pengawasan sama di ibu bapa ataupun guru-guru supaya kita nak elakkan berlakunya sebarang kecederaan. Itulah dia. Okey, nanti berdarah. Tajam kan. Cikgu gunting dulu. Tahulah kita nak buat parang. Tiba-tiba sambil buat tu dah berdarah. Dah kan? Berparang. Jadi kita gunting. Okey. Okay, kita gunting macam biasalah. Jadi cikgu tak perlulah tunjuk step menggunting kan. Kita dah belajar kan. Okey. Bila dah gunting, kita akan dapat macam ni. Dah siap cikgu. Cikgu dah siapkanlah satu. Tapi untuk parang hilang kita perlu hasilkan dua. Kenapa dua? Kenapa dua? Sebab okey, ini cikgu dah tunjukkan ada dua. Sebab kita nak tampal dia.
Nampak lebih nampak lebih tebal lah. Tebal lagi. Dan sedap untuk kita pegang nanti. Yeah. Okey, jadi untuk kita nak tanpa kita nak boleh guna apa Abang Fizi? Ni. Pita pelekat. Okey, kita dah letakkan pita pelekat dan kita buka. Okey, Abang Fizi pun boleh buat sama-sama. Murid dekat rumah pun boleh buat sama-sama kalau dah sediakan barang tadi. Okey, kita lekatkan. Tampalkan. Pastikan sama. Okey. Dah tampal. Kemaskan. Okey, dah tampal kan? Okey, dah jadi macam ni. Okey, sekarang ni kita tak ubah apa-apa warna pada kotak. Jadi ada tulisan lah warna coklat ni kan. Jadi kita nak cantikkan lagi dengan membuat kemasan menggunakan kertas aluminium ni. Kalau tak ada kertas aluminium macam Abang Fizi tanya tadi, kita boleh gunakan warna untuk kita warnakanlah. Betul. Okey, kita akan koyakkan. Silakan cikgu. Okey, Abang Fizi ambil satu. Cikgu, kalau kita guna lebih yang kain boleh tak? Boleh. Kain perca cikgu. Boleh. Cuma kalau kita guna aluminium ni ada kesan luksina tu kan? Nampak jadi lebih. Nampak macam sebenar kan? Yeah. Okey. Jadi kita gunakan kertas aluminium ni. Okay. Lepas tu kita balutkan bahagian mata sehingga kat ulu ni sahaja. Kita gulung dia sebab kertas aluminium ni sangat mudah untuk kita macam renyuk-renyukkan dia je kan. Gulung, pusing-pusing. Buat sama-sama ke rumah. Kalau lebih tu boleh je buang. Buang cikgu ya. Tapi kalau nak gulungkan habis pun boleh. Kalau macam cikgu tak nak tebal sangat, cikgu gulung je. Lepas tu kita penik-penik kat sini. Tak payah gunting ke ya? Tak payah sebab kertas aluminium ni sangat mudah. Tak gunting pula cikgu. Tak apa. Okey, kita pastikan hujung parang ni tajam lah. Kita penyek-penyekkan dia. Nampak macam sebenar lah cikgu. Senang je kan proses nak hasilkan kan. Okey, untuk bahagian hulu dia. Okey, Abang Fizi, kita nak guna pita pelekat. Kalau macam cikgu guna pita pelekat warna hitam. Okey, macam mana kita nak buat ialah kejap. Okey, gunting kejap. Cikgu bagi kat Abang Fizi satu. Jadi kita balut cikgu ni. Ya, pandailah Abang Fizi ni. Okey, cikgu nak murid-murid kat rumah pun kalau tak ada pita pelekat, kita boleh warnakan je ataupun kita boleh balut dengan kertas warna. Okey, cuma kita perlu gunakan gam lah. Okey, dekat hujung ni kita guna pita pelekat. Okey, tampal dekat ni. Bahagian ni? Macam ni. Okey. Tampal macam ni. Okey, hujung ni macam mana? Macam mana cikgu? Hujung ni kita tolak je. Tolak je. Lepas tu, kan kat sini kan macam mana nak tolak kan? Okey. Kita gunting sikit. Okey. Kat sini. Okey, jap cikgu buat ya. Gunting. Okey, bila kita dah gunting, mudahlah kita nak tolak dia naik atas. Kita ikut bentuk dia. Okey, boleh Abang Fizi? Boleh cikgu. Jadi nampak tak bahagian kotak ni masih belum siap dibalut. Jadi kita kena balut secara keseluruhan supaya kita dapat tutup kotak yang kita tak nak tu Kena balut cikgu ya. Okey, untuk balut aje. Kalau macam tu Abang Fizi boleh angkat parang hilang yang dah siap tu. Ini dia. Okey. Kalau macam tu Abang Fizi tengok yang dah siap tu cikgu dah balut siap-siap kan? Cikgu siap ada benar-benar di belakang okay. cikgu ya. Okey, untuk pengetahuan semua, selepas kita balut tu, kita nak Abang Fizi sebut satu perkataan tadi. Benang-benang-benang tu kan. Benang cikgu. Itu kita jangan lupa sebab itulah keistimewaan parang hilang. Dia ada hiasan dekat hujung tu. Dia ada benang cikgu Dia ada benang tu. Okey. Cikgu nak benang apa cikgu? Kita tak kisah, kita boleh guna benang ke tali rafia ke ataupun sebarang tali yang kita rasa bersesuaian sebab ke dalam pendidikan seni visual kita tak ada tetapkan satu mesti guna benang bulu kambing. Mesti guna tali rafia, tak ada. Kita nak cungkil kreativiti murid-murid, jadi kita dapat bagi bintanglah kepada murid tersebut. Bila kita tengok kreatif murid ni, dia dapat olah bahan. Betul. Kan okey, untuk Abang Fizi cuba tengok ni. Siap cikgu bagi ke Abang Fizi ya, cikgu tolong. Inilah proses kita bantu murid kita dalam kelas. Nampak macam sebenar betul cikgu ya. Ya, betul. Okey Abang Fizi, proses seterusnya Abang Fizi. Ya cikgu. Kita ambil benang. Benang. Kita simpulkan hijau. Cikgu pun ada benang. Okey, letak dekat atas ni. Lepas tu kita gamkan. Gamkan. Kalau macam ada cikgu suka guna pita pelekat yang ni sebabnya dia seolah-olah kita tak nampak lah yang kita tampal kan. Jadi lebih orang kata lebih cantik lah. Lebih cantik lah. Cikgu bagi dekat Abang Fizi satu. Baik cikgu. Cikgu satu. Itu dia cikgu. Ya, betul.
siap. Langkah dah siap. Sekejap sahaja. Okey, cikgu punya pun dah siap. Benang merah cikgu ya. Ya, betul ni cikgu punya apa nama? Kehebatan lebih tinggi daripada Abang Fizi sebab cikgu warna merah. Hebat cikgu. Saya warna hijau yang lebih mendamaikan. Abang Fizi warna hijau tapi sebenarnya tak ada pun lambang-lambang warna tu. Kita hanya nak cantikkan, kita kena kemaskan. Okey. Kalau macam murid-murid ada idea lain untuk menghasilkan yang lebih menarik adalah lebih bagus. Ini adalah sebagai satu contoh untuk kita hasilkan. Okay. Cikgu, macam mana dengan pentaksiran keseluruhan saya, cikgu? Okey. Hebat ke tidak, cikgu? Okey, untuk cikgu nak buat pentaksiran Abang Fizi, okey, kita tengok kepada proses tadi. Okey, mula-mula Abang Fizi buat lakaran. Ya, cikgu. Selepas buat Abang Fizi angkatkan lakaran, hasilkan produk. Ya, maksudnya cikgu. Abang Fizi telah melalui proses pembelajaran dan pembelajaran dengan baik. Jadi cikgu boleh bagi bintang 5. 5 bintang. Yeay! Terbaiklah Abang Fizi. Cikgu, kalau ada kawan-kawan kita, cikgu, yang mana terlepas kita punya segmen ni, boleh rujuk di pelantar mana, cikgu? Okey, sebagaimana yang kita ketahui, pelantar D5 KPM di mana murid boleh dapatkan maklumat berkaitan dengan sesi pengajaran kita pada hari ini. Baiklah, terima kasih kepada Cikgu Siti daripada SK Sultan Hisham Mudin Alam Shah Kuala Lumpur, dan terima kasih kepada Cikgu Jurubahasa kita iaitu Cikgu Fatih daripada SK Putrajaya Persi 18-1 Putrajaya. Dan terima kasih kepada semua yang sudi fokus menonton Didik TV KPM. Jangan nakal-nakal, okey? Belajar betul-betul dalam kelas, okey? Jangan lawan, cakap Cikgu. Cikgu, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.